Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera para pelajar sekalian. Kita jumpa lagi untuk pembelajaran kita daripada rumah. Okey, so pada hari ini kita akan sambung lagi pembelajaran kita iaitu bab 1 tingkatan 3 tajuk indeks bahagian yang ke-4. Okey, seperti biasa kepada mana-mana pelajar, okay, ataupun sesiapa yang masih belum lagi subscribe channel saya, boleh subscribe, like dan share channel Cikgu Fazli Handsome. Okay, terima kasih, okay, menyokong channel saya ini. Dan jom kita akan tengok apa yang kita akan belajar pada hari ini. Jom. Okey pelajar, kita kembali semula untuk menyambung pembelajaran kita bab 1 tajuk indeks . Okey, saya ulang semula, kita dah belajar okey untuk bahagian yang pertama cara-cara untuk menuliskan tata tanda indeks. Okey, indeks daripada bentuk pendaraban berulang tukar pada bentuk indeks dan sebaliknya. Dan juga kita dah masuk hukum indeks, kita dah belajar 5 hukum indeks darab, bahagi, kurungan dan juga pecahan. Okey, dan juga nombor negatif. Okey, sekarang kita sambung lagi hukum indeks yang ke-6 iaitu menentu dan menyatakan hubungan antara indeks pecahan dengan punca kuasa dan kuasa. Okey, apa maksud dia kat sini? So, jika satu asas dia bentuk punca kuasa N, so kita boleh tukarkan bentuk punca kuasa ni kepada bentuk indeks iaitu A kuasa 1 per N. Okey, dan jika A berkuasa MN, kita boleh tukarkan juga kepada bentuk, kita boleh pecahkan MN ni kepada dua bentuk. Yang pertama, A kuasa M kurungan kuasa A per N. Okay, yang kedua, okay, terbalikkan yang indeks ni, A kuasa 1 per N kurungan kuasa M. Okay, yang kedua, kita boleh juga nyatakan A kuasa M per N ni dalam bentuk punca kuasa. Okay, di mana N di sebelah bawah ni, kita boleh tukarkan pada bentuk punca kuasa A punca kuasa N kuasa M, M sebelah atas ni, ataupun kita keluarkan buat bentuk kurungan macam ni. Okay, punca kuasa N A kurungan kuasa M. Okay, so macam tak faham . Tak apa, tengok contoh. Tukar kepada bentuk A kuasa 1 per N. Okey, senang je. Kita tengok contoh seperti mana di atas ni. So, ini bila tidak ditulis sebarang nombor bermaksud di kuasa 2. Okey, so nak tukar pada bentuk indeks 10 1 per 2. 10 kuasa 1 per 2. Okey, senang je. So, punca kuasa 5 bagi M. Okey, sama juga macam yang tadi. M, okey, asasnya kuasa 1 per 5. Okey, M, A, M kuasa 1 per 5. Okey, tukar kepada bentuk punca kuasa NA. Okey, ini pun sama. Kita patah balik, kita reverse saja. So, 6 1 per 2, 6 kuasa 1 per 2. Okey, tulis balik 6. So, buat terus punca kuasa 2. Nak tulis pun boleh, tak tulis pun tak apa . Kalau tak tulis pun, dia dah menunjukkan dia kuasa 2. Okey, contoh yang kedua, 12 kuasa 1 per 4. Ini pun sama, senang je. Tulis balik nombor asasnya 12. Okey, buat bentuk punca kuasa. Tengok kat bawah ni nombor apa? 4, tulis 4 di depan. Dah siap. Okey, yang ketiga, mencari nilai. Okey, sebenarnya ada beberapa cara yang kita boleh gunakan untuk mencari nilai. Okey, saya akan jawab cara menggunakan kalkulator senang. Okey, 625 kuasa 1 per 4. So, kita tukarkan balik kepada bentuk pecahan. Dia akan jadi macam ni. 625 punca kuasa 4. Okey, sampai sini kita boleh terus menggunakan kalkulator. So, nak tekan kalkulator. Okey, nampak tanda ni. Tanda ni. Tak nampak, sorry. Okey, tanda ni. Ni warna kuning, dia ada X di depan. Okey, kita masukkan 4. 4. Shift. Tekan yang bentuk anak panah ke atas ni.
Okey, tekan 625, tekan sama dengan. Okey, jawapannya ialah 5. Itu satu caralah yang mudah. Okey. Ataupun satu cara lain, okey, kalau siapa yang dah hafal kuasa-kuasa indeks ni, so 625 ialah 5 kuasa 4. Okey, 5 kuasa 4 didarabkan dengan kuasa 1/4. So 4 di dalam dengan luar kita boleh potong, okey, sebab didarab dengan pecahan boleh potong. So jawapannya tinggal 5. Okey, kedua akan dapat jawapan yang sama juga. Okey. Contoh yang keempat, tukarkan kepada bentuk A kuasa M kuasa 1/N dan A kuasa 1/N M. Okey. So kena ingat 2/4/3, yang atas ni M, yang bawah ni N. So kita tukar tempat ikut dia punya formula yang ni. So 2 masih sama, okey, kurungan M di atas, okey, kuasa M tutup kurungan 1/N 1/3. Okey, lagi satu dia suruh tukar macam ni pula, terbalikkan tempat. So kurungan 2 1/3 kuasa 4. Okey, ha. Alright. Seterusnya, okey, contoh yang kelima, tukar kepada bentuk punca kuasa N A kuasa M dan punca kuasa N kuasa M. Okey, so ulang balik, atas ialah M, bawah ialah N. So kita isikan dalam seperti mana dalam rumus ni. So 15 punca kuasa N di sebelah depan. So 5 kat sebelah depan, M 2 sebelah belakang. Lagi satu jawapannya, okey, just tambah je kurungan, okey, punca kuasa 5, 15 kurungan kuasa 2. Okey, seperti mana yang dalam di atas ni. Okey, dapat jawapan. Okey, contoh yang keenam, cari nilai 8/4/3. Okey, kini kita boleh gunakan beberapa cara. Okey, saya akan ajar cara yang pertama. Okey, yang pertama kita tukar balik kepada bentuk seperti mana di atas ni. So 8, ini M, sini N. So N di sebelah depan, kuasa 3, okey, kurungan 4 di sebelah belakang. Okey, sampai sini, cuba tekan kata satu-satu, eh. So punca kuasa 3 yang mana? Ni. Ni punca kuasa 2, yang kuning kuasa punca kuasa 3. So tekan shift, tekan punca kuasa 3, masukkan 8. So akan dapat 2. So 2 kuasa 4. Okay, 2 kuasa 4. Okay, nak tekan macam mana 2 kuasa 4? 2 ni, tekan yang nak panah ni, kuasa 4. So jawapannya ialah 16. Okay, itu cara yang pertama. Cara kedua, jika ada pelajar yang dah hafal, okey, indeks ni, 8 ni ialah, tukarkan pada bentuk indeks ialah 2 kuasa 3. Okey, tukar siap-siap 2 kuasa 3, kuasa 4/3. So 3 di dalam dengan luar boleh potong sebab ada bentuk pecahan. So tinggal 2 kuasa 4. Okey, tekan calculator, dia akan dapat jawapan yang sama, iaitu 16. Okey, so boleh pilih mana-mana cara yang mudah. Okey, yang ke-8. Okey, kita dah belajar semua 6 hukum indeks. So kita sekarang nak selesaikan soalan yang melibatkan hukum indeks. Okey. 2H kuasa 2 darab 16H kuasa 8 kuasa 1/4 pecahan bahagi 8 kuasa 1/3 H kurungan negatif 2. Okey, macam biasa kita kembangkan dulu, buang kurungan, mana-mana yang tak ada kuasa letakkan kuasa 1, 1, ni kuasa 1, ni pun kuasa 1. So darabkan 2, 1 darab 2, 2 H, 1 darab 2, 2 darab 16, 1 darab 1/4, 16 1/4 H, 8 darab 1/4,
bahagi 8, 1 per 3 darab negatif 2 H, 1 darab negatif 2, negatif 2. Okey. So, kat sini kita boleh permudahkan ni kepada bentuk yang lebih mudah. Okey. So, 2 kuasa 2 kita boleh terus tekan kat kereta, tak ada masalah. 2 kuasa 2 ialah 4. Okey, 4 H kuasa 2 darab 16 ni kita boleh tukarkan kepada bentuk ni 16 1 per 4 kita boleh tukarkan kepada bentuk punca kuasa. Okey, 16 1 per 4 tukar pada bentuk punca kuasa. So dia jadi macam ni. 16 punca kuasa 4. So berapa jawapannya kalau guna kalkulator? 16 punca kuasa 4. Okey, tekan shift, tekan simbol ni. Shift simbol ni. Sorry. 4 shift simbol ni 16 akan dapat 2. Okey, so terus tulis kat sini 2h. Okey, 8 darab 1/4 kalau tak mahir guna kalkulator. 8 darab 1 ABC 4 jawapannya 2. So 2h kuasa 2 bahagi, okay, yang ni pula dia pun sama. Okey, 8 1 per 3. Okey, maksudnya 8 punca kuasa 3. Okey, kalau tak mahir tekan kalkulator. Okey, shift 8 jawapannya 2. 2 juga sini. So 2 kuasa negatif 2 H kuasa negatif 2. Ok, silap. Ok, disebabkan ni 2 ni 2, so sepatutnya sini saya tak payah tukar lah. Ok, so kita kekalkan 2 kuasa 2 supaya dapat asas yang sama. Ok, dah dapat macam ni. Dah dapat ada asas 2, 2, 2, ada H, H, H. Terus kita susun kepada bentuk yang kita belajar masa bahagian yang kedua hari tu. Okey, so 2 kuasa 2 darab akan ditambah, tambah berapa sini? Okey, tambah ini kalau tak ada kuasa bermaksud dia kuasa 1 1. Okey, bahagi akan jadi tolak, tolak berapa? Negatif 2. Okey. H yang atas ni pula H kuasa 2 darab akan jadi tambah, tambah berapa ni? 2 bahagi akan jadi tolak, tolak berapa? Negatif 2. So 2 kat sini kalau tak mahir nak kira yang operasi ni guna kalkulator. 2 tambah 1 okay, tolak negatif 2 jawapannya ialah 5. 2 kuasa 5 H ni pun samalah. Okay, 2 kalau tak mahir guna kalkulator. 2 tambah 2 tolak negatif 2 jawapannya ialah 6. So 2 kuasa 5 H kuasa 6. Ok, tu untuk soalan yang pertama. Ok, soalan yang kedua, contoh yang kedua. Ok, 16 3 per 4 darab 18 negatif 1 per 4 bahagi 2 kuasa 6 darab 3 kuasa 4 pun darab indeks 1 per 2. Ok, ini kena buat satu-satu lah. Ok, 16 3 per 4 16 3 per 4 kita boleh tukar pada macam ni. 16 punca kuasa 4 kurungan 3 kalau tak mahir. Ok, kita ambil kalkulator. Ok, 4 shift tanda ni. Ok, masukkan 16 dapat 2. Ok, 2 kuasa 3 2 kuasa 3. Ok, tekan ni kita dapat 8. So ni akan dapat, tak payah tukar 8 lah, kita kekalkan kepada 2 kuasa 3 kot. Ok, sebab ada 2 bawah ni paling kecil. 2 kuasa 3 darab, ok, 81. Ok, 81 kita nak tukarkan kepada bentuk
macam ni, 81 punca kuasa 4 kurungan negatif 1. Ok, cuba tekan. Berapa jawapan dapat? Ok, 4 shift tanda nak pandang ke atas, 81, jawapannya 3. So, kita akan dapat 3 kuasa negatif 1. So, kat sini dapat 3 kuasa negatif 1 per K2. 6 darab 1 per 2. Kalau tak main, tekan ke kereta. 6 darab 1 per 2. 3 darab 3. 4 darab 1 per 2. Kalau tak main, tekan ke kereta. 4 darab 1 per 2. Jawapannya 2. Okey, sekarang kita dah mudahkan. Kita ada 2 asas. Ada asas 2, ada asas 3. Okey, so senang je. 2, 3. Kalau bahagi jadi tolak. Tolak 3. Darab 3. Negatif 1. Kalau bahagi jadi tolak indeks. Tolak 2. Okey, so 2, 3 tolak 3. Kosong. Darab 3. Negatif 1. Darab negatif 1 tolak 2 akan dapat negatif 3. Okey. So, 2 kosong-kosong nilainya 1 darab 3 tukar pada bentuk pecahan akan dapat 1 per 3 kuasa 3. Okey. So, 1 3 kuasa 3 ialah okey, 3 kuasa 3 ialah 27. Okey. So, 1 darab 1 per 27 jawapannya ialah 1 per 27. Okey, dua cara ni, dua soalan ni memang panjang sikit jalan kerjanya lah. Okey, so para pelajar boleh buat soalan latihan buku teks uji minda 1.2G muka surat 18, soalan 1 AC, 2 AC, 3 AC, 1.2H muka surat 19, okey, muka surat 19, soalan nombor 1, dan 1.2i muka surat 20, soalan nombor 1 ACEG. Okey, kalau rasa faham dan berpuas hati dengan pengajaran dan penjelasan yang awak dapat sekarang, okey, boleh teruskan subscribe channel saya. Okey, itu saja, terima kasih, bye.